Aset sektor perbankan Islam kini menyumbang 27% kepada jumlah keseluruhan aset sistem perbankan negara. Gubernur Bank Negara Datuk Muhammad Ibrahim berkata, pertumbuhan tersebut melebihi sasaran 20% yang ditetapkan di bawah Pelan Induk Sektor Kewangan Bank Pusat. Islamic finance in the country has become a key segment in the financial system. What was once a novelty is now mainstream. This is a consequence of continuous initiative to build a solid foundation, focusing on infrastructural, institutional and capacity building measures, as well as robust regulatory and supervisory framework. These initiatives are the cornerstone of Islamic finance industry's growth. From less than 4 Islamic bank and takaful players before year 2000, there are now 27 players that offer over 500 financial products beyond the basic financial offerings. Penerimaan terhadap produk takaful juga semakin meluas dengan kadar penembusan meningkat kepada hampir 15%. Selain itu, pasaran sukuk kini membentuk lebih daripada 50% daripada sukuk terkumpul global sejak 16 tahun lalu, disokong peningkatan kesaling hubungan antara pusat kewangan dan urus niaga kewangan Islam rentas sempadan. Datuk Muhammad Ibrahim berucap pada pelancaran panduan tenaga pengajar MTP mengenai piawaian syariah dan keperluan operasi murabahah. MTP dihasilkan Bank Pusat dengan kerjasama Akademi Penyelidikan Syariah Antarabangsa dalam Kewangan Islam dan Institut Perbankan dan Kewangan Islam Malaysia.